Dalam kawasan perumahan yang sunyi di Villa Luisa Homes Kevai, tempat anak-anak bermain di lorong sempit dan bau masakan rumah menyapa dari tingkap yang terbuka, tak ada siapa pun yang sangka bahawa di bawah sebuah dapur yang sederhana tersembunyi satu rahsia yang ngeri. Selama empat tahun jiran-jiran ini -jiran hidup macam biasa. Mereka tak tahu bahawa beberapa kaki dari tempat mereka duduk minum kopi ada mayat seorang ibu yang telah disemen oleh darah daging dia sendiri. Penemuan mayat Maria Evelyn Sayos pada Julai 2020 telah mengejutkan seluruh Filipina. Bukan sekadar betapa kejamnya pembunuh tu, tapi kerana kebohongan yang menyusul lepas tu. Ini bukan kes jenayah biasa ini adalah kes manipulasi licik dan benda ni dilakukan bukan oleh orang luar tapi oleh orang yang Evelyn benarkan tinggal dalam rumah dia. Siapa? Anak perempuan dia sendiri, Joanna Mary dan juga boyfriend anak dia, Ronald James Robby Cuba korang bayangkan, sementara Maya Evelyn tu merepuk dekat bawah dapur, pembunuh-pembunuh dia tu hidup macam biasa, macam tak ada apa-apa. Diorang upload dekat social media ucapan hari jadi, kongsi kod inspirasi, adir majlis keluarga, belakang macam tak ada apa-apa yang jadi. So guys, ini adalah kisah cinta seorang ibu yang dibalas dengan pengkhianatan yang paling paling kejam dan bagaimana kebenaran akhirnya berjaya menembusi simen tebal dan penipuan selama bertahun-tahun. Maria Evelyn seorang wanita yang kuat simbol jutaan ibu yang tinggal di Filipina pada usia dia 54 tahun dia dah lalui segala pahit getik dia telah membesarkan dua orang anak dia Joanna Mary dan juga John Michael selepas suaminya meninggal dalam waktu anak-anak dia, dia masih lagi kecil bagi jiran-jiran dan kawan-kawan Evelyn merupakan seorang ibu yang sangatlah gigih dan tak pernah kenal erti putus asa seorang yang sanggup kerja siang malam demi anak-anak so rumah kecil yang dia tinggal sekarang ni adalah hasil penat lelah selama bertahun-tahun dia berjaya sekolahkan anak-anak dia walaupun hidup dia pun sering dihimpit dengan kewangan. Satu-satunya peninggalan yang berhargalah dari suami dia adalah sebuah rumah di Singapura. So rumah ni telah menjadi pelaburan masa depan dan tempat lari sekejap bila si Evelyn ni rasa dia dah tak kuat ataupun dia perlu healing. Evelyn digambarkan sebagai seorang ibu yang penyayang dan dia juga berpegang kuat kepada nilai-nilai tradisi keluarga hormat orang tua dan kerja keras tapi kasih sayang tu jugalah yang menyebabkan konflik terutamanya dengan Joanna anak perempuan dia yang degil dan suka memberontak John Michael ni adalah si abang yang jenis matang dan dia agak pendiam tapi Joanna sangatlah berbeza dengan abang dia dia ni suka keluar suka berpesta suka minum arak dan suka buat hal-hal yang buat ibu dia risau pada antara Evelyn yang berpegang kepada nilai-nilai tradisional dan Joanna yang bebas menjadikan sumber ketegangan yang berlarutan selama bertahun-tahun so pendek cerita E Evelyn memang tak pernah ngam dengan anak dia Waktu Joanna mengandung pada usia 16 Tahun, hasil hubungan haram Dengan Ronald James Ruby, sekaligalanya Runtuh. Bagi Evelyn yang Memang sangatlah menjaga maruah dan nilai Agama, kehamilan luar nikah tu merupakan Satu tamparan yang besar. Tapi itulah Ibu ni tetaplah ibu. So Sebagai seorang ibu, dia tetaplah tolong Dia tolong jaga cucu dia, tanggung Nafkah and then harap anak dia ni akan berubah Jadi lagi matang. Tapi Bukan itu yang jadi. Tak lama lepas tu Boyfriend si Joanna ni pindah masuk ke rumah Evelyn dan rumah tu sekarang ni dihuni oleh 5 orang Evelyn, Joanna, Ronan, anak kecil orang dan kadang-kadang ada John. Apa yang sepatutnya jadi permulaan baru dalam kehidupan orang tapi sebenarnya telah bertukar menjadi Miraka kecil Evelyn bukan sahaja kena tanggung dua orang dewasa yang jadi penganggur Tapi dia juga merupakan penjaga utama kepada cucu dia Sebab Joanna tak pandai jaga anak Dan Rona Dia marah bila si Evelyn ni suruh dia cari kerja Dia rasa dimalukan Dia rasa dia patut bebas Joanna ni pula makin lama makin benci dengan ibu dia Bagi dia nasihat daripada Evelyn ni adalah bebelan Tapi sebenarnya Evelyn ni cuma nak keluarga dia hidup dengan elok Dia bukan nak anak-anak dia susah Dia nak anak-anak dia ni berdikari Hari demi hari rumah tu dah dah jadi macam medan perang tau Jiran-jiran ni kadang-kadang boleh -kadang dengar bunyi jeritan Tapi budaya orang ni memang jenis yang tak masuk campur urusan orang lain Dan dalam senyap Tragedi pun sedang dirancang Jonah dengan Ronald ni dah lama berbincang tentang Cara nak hilangkan si Evelyn Dan rancangannya mudah Bunuh kemudian warisi rumah. So pada hari kejadian tu Joanna ni pun berpura-pura bersikap manis jadi budak yang baik dan ajak ibu dia turun di bahagian bawah rumah konon-kononnya dikata ada surprise lah So Evelyn ni pun macam tak cakap banyak dia pun follow lah apa kata anak dia ni. tapi dekat situ sebenarnya ada Ronald yang sedang menunggu dalam gelap dengan tukul besi. Kemudian Evelyn telah diserang dari belakang dan hentakan kuat di bahagian kepala telah menyebabkan tengkorak dia ni retak teruk tapi masa tu Evelyn masih lagi hidup kemudian Ronald ni bagi pisau dekat Joanna suruh dia habiskan kerja dan Joanna ambil pisau tu dia tikam ibu dia sendiri Dua kali dekat bahagian leher Lima kali dekat bahagian dada Dan Evelyn sempat melawan Sebab ada luka pertahanan dekat tangan dia Lepas tu diorang pun tariklah Mayat si Evelyn ni ke dapur And then ke tangki septik belakang rumah Dan tangki septik ni memang dibuka Untuk pelan pelupusan mayat Ronald beli simen dengan pasir Macam orang tengah renovate rumah Lepas tu mayat Evelyn pun telah disimen Dan dikunci dalam ruang bawah dapur Kesilapan terbesar diorang Diorang tak pasang ventilation Gas reput daripada badan Evelyn Telah menyebabkan simen tu jadi merekam dan Ronald ni akan simen balik setiap kali mereka. Ronald ni akan buat benda yang sama 4 tahun selama tu Evelyn hidup di Facebook Joanna dengan Ronald ni sambung guna akaun dia konon-kononnya Evelyn ni ada dekat Singapura tapi lama-lama gaya penulisan tu jadi pelik tak macam Evelyn anak lelaki dia si John tadi rasa tak sedap hati ibu dia bukan jenis yang tak jawab panggilan video tau takkanlah selama 4 tahun dia nak video call dengan mak dia mak dia tak nak jawab kan dah tu dalam tempoh 4 tahun tu juga takkan tak nak balik ke Filipina kenapa nak dekat Singapura terus and then bila dia nak call pun mak dia tak nak angkat so disebabkan dia rasa macam ada something fishy yang terjadikan dia pun lapolah kehilangan pada tahun 2018 tapi polis tak layan sebab akaun Facebook mak dia ni sebenarnya masih lagi aktif bukan tu je dia punya pasport pun hilang baju pun tak ada macam orang memang nak lari tapi John dia tak putus asa Dia tahu ada sesuatu yang tak kena Tahun 2020 dia pun rancanglah Nak renovate rumah Nak sambut kepulangan ibu dia Dan masa ni lah Tukang rumah perasan Ada simen pelik Dan lantai retak banyak kali Bila dia orang korek je simen tu Bau busuk ni terus keluar Awal tu dia orang fikir Mungkin tangki septic ni bocor lah kan Tapi lepas tu Dia orang jumpa sesuatu Dokumen Evelyn Pasport Kad pengenalan Dan kemudian ulang manusia. Polis pun datang ke alih kawasan tadi ni dan Mike Evelyn dijumpai dalam posisi meringkuk dan reput teruk. Tapi doktor Forensik masih lagi dapat kesan kecederaan parah pada bahagian kepala dan duka tikaman di dada dan juga leher serta kesan mempertahankan diri. Joanna dengan Ronald tak dapat sorok lagi Siasatan digital membuktikan semua posting Facebook tu datang dari rumah diorang. Semen dibeli berulang kali oleh Ronald, makin lama pembohongan diorang pun dah jadi tak masuk akal. Semakin diorang nak tutup lubang ke bukan orang semakin terkeluar tau. akhirnya mereka pun mengaku segala-galanya macam mana Evelyn ni dibunuh macam mana dia orang pedaya orang ramai selama 4 tahun dia orang berdua pun telah dituduh pembunuh bukti terlalu kuat forensik pengakuan rekod pembelian simen sampailah ke sejarah media sosial selepas ditahan kedua-duanya telah diberi kebebasan sementara tunggu keputusan makmal DNA keputusan daripada pihak berkuasa ni memang dikritik oleh netizen macam mana pembunuh yang dah mengaku segala-galanya boleh berjalan bebas kat luar sana. Pendakwa telah membuktikan pembunuhan ni memang dirancang. Bukan disebabkan kemalangan ataupun kerana kemarahan. Pasangan ni bukan sekadar bunuh Evelyn je. Diorang juga telah menyembunyikan mayat dia, memanipulasikan keluarga dan cipta satu penipuan yang licik selama bertahun-tahun. Walaupun kes ni belum lagi ada rekod hukuman akhir secara terbuka, tekanan masyarakat ni terus meningkat. Keluarga dan rakyat mahukan keadilan. Diorang nakkan kepastian. Tapi itulah selepas tahun 2020 memang tak ada sebarang perkembangan terkini tentang perbicaraan ataupun hukuman akhir. Mungkin kes ni masih lagi berjalan. Kadang-kadang orang yang kita paling percaya itulah rupa-rupanya orang yang paling mudah kianat kita. Kes Evelyn ni bukan kes biasa, bukan kes orang luar. Tapi kisah tragis dalam rumah dia sendiri dan yang paling worst tu anak dia sendiri. Sampai hari ni belum lagi ada noktah dan juga jawapan apapun kita tunggu je lah. Kadang kebenaran ni memang agak lambat tapi tetap juga akan sampai. So guys jumpa lagi dalam kes yang lain stay curious, stay safe, bye bye Assalamualaikum